Marom marom tiba, marom marom tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya. Bersukacita bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja buku Ramadan. Puasa. Kita kan musafir buat kerja-kerja berat. Minum je lah. Apa ajar kau musafir-musafir ni? Puasa lah. Alah, boleh. Kita musafir. Kita buat kerja berat-berat. Lepas tu dikelakan musafir. Tu minum je. Air sejuk pula tu. Kerja. Puasa. Gad, sedapnya. Sejuk, Gad. Sejuk kan? Sejuk. Tak boleh. Puasa. Tak boleh. Tak boleh tahan. Kenapa pusing?
sedang lagi orang makan ni. Tak puasa ya? Kau tahu tak sekarang ni bulan puasa? Ha? Belum masa nak buka lagi. Kau sedap-sedap aja eh? Bawa air. Ha, ambil kuat raya aku lagi. Pendengar sini. Kita ni kerja penat macam mana sekalipun, puasa tu kita kena utamakan. Kau bukannya pergi berperang ke? Ha? Pergi kat tengah padang pasir ke? Nak pergi lawan musuh ke apa benda? Tak kira musafir-musafir. Siapa ajar kau musafir ni? Ha? Dekat sini, dekat Dombot Motorwork ni, ha? Puasa diutamakan. Kerjalah macam mana sekalipun, puasa tu kena dahulukan. Jangan bagi alasan puasa tu tak boleh nak buat kerja. Kau suka hati ni je, ya? Eh, kau dengar tak hujan sekarang? Ha? Buatlah kau tengah mencekik tadi ni, kilat datang sabar muka kau gurau macam tu. Kau nak? Akai tak ada ke? Lain kali, kalau nak mencari ilmu, ha? Cari ilmu pada guru yang betul. Jangan suka-suka dengar orang cakap ni, musafir tu, inilah apa benda, kau ikut. Ada dulu dia lah besar. Hati kecil. Kau apa? Kau apa? Dah punya ayat-ayat ni belum? Tak pernah lagi ayat ni. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba.